Bro, kenapa panas sangat pasal women only rides ni? First sekali, feature ni bukan pasal skill siapa yang lagi power. Alamak. Ia sebenarnya pasal safety dan comfort untuk passenger wanita. Cuba fikirkan kalau isteri ataupun mak ataupun adik perempuan korang book ride 12.30 malam. Lepas tu driver perempuan. Barulah rasa secure. Woman to woman. Kan benda bagus macam tu. Bro, skill ni tak ada gender bro. Even perempuan pun diorang punya skill memang padu guys. Silap-silap diorang ni pandai drift tau. Ciduk kau. Okay, contohlah sama macam woman parking dekat mall ataupun coach wanita dekat LRT atau MRT. Bukan sebab tak boleh guna yang biasa, tapi sebab nak bagi ruangan tu lebih selamat. Fikir sikit. Bukan diskriminasi. Ini cuma feature tambahan untuk lebih safety guys. So, bila rasa selamat, safety kan, passenger wanita pun lebih ramai lah yang akan book ride. Driver wanita pun lebih semangat and lebih yakin untuk drive pada waktu malam. Macam. So guys, jom support rakan driver wanita. Mereka pun hustler macam kita. Kalau komuniti kita selamat, platform ni akan lebih jadi lebih trusted untuk semua. See ya!